Assalamualaikum everyone. Hello, hello, hello. Ni hao. Annyeonghaseyo. Konnichiwa. Sawadee. Welcome back to Solo channel. So today we are going to learn this and these. This and these merujuk kepada sesuatu perkara atau objek yang dekat. This is for singular. This untuk satu. Manakala these adalah untuk plural, banyak atau ianya sepasang. Sebagai contoh, sila lihat. Do you like this cap? Adakah kamu suka topi ini? Aimantino menjawab, no, I don't. Tidak, saya tidak suka. Jom lihat soalan kedua daripada Wani Hasrita. Do you like these shoes? Adakah kamu suka sepasang kasut ini? Kasut ini? Aimantino menjawab, yes, I do. Ya, saya suka. Jom kita lihat contoh seterusnya. Do you like this cap? Adakah kamu suka topi ini? Do you like this sweater? Adakah kamu suka sweater ini? Seterusnya, do you like this coat? Adakah kamu suka coat ini? Do you like this t-shirt? Adakah kamu suka t-shirt ini? Do you like this skirt? Adakah kamu suka skirt ini? Do you like this hat? Adakah kamu suka topi ini? Do you like this jacket? Adakah kamu suka jaket ini? Rumusannya ada 7 benda di sini yang menggunakan this. Cap, sweater, coat, t-shirt, skirt, hat and jacket. Ingat ya, this singular, satu. Jom kita lihat contoh seterusnya. Do you like these trousers? Adakah kamu suka seluar ini? Seluar adalah sepasang, jadi these trousers. Do you like these jeans? Adakah kamu suka jeans ini? Do you like these shorts? Adakah kamu suka seluar pendek ini? Do you like these shoes? Adakah kamu suka kasut ini? Kasut sepasang bukan? Jadi these. Do you like these trainers? Adakah kamu suka trainers ini? Do you like these socks? Adakah kamu suka stokin ini? Ini adalah rumusan kepada these. Terdapat 6 objek atau pakaian untuk these. Trainers, shoes, shorts, jeans, trousers and socks. To test your understanding, please do exercise 1. Categorize the clothes correctly. Sila isikan pakaian yang betul mengikut kategori. This satu, this banyak atau sepasang. Seterusnya adalah latihan kedua.
Exercise 2. Color the images based on the sentences. Sila warnakan gambar tersebut berdasarkan ayat yang diberi. Contoh, these socks are red. Kamu perlu cari socks dan kamu warnakan dengan warna merah. Baiklah. Now we are going to learn about cotton, wool and leather. Cotton comes from plants. Cotton datang daripada tumbuhan. Berasal daripada tumbuhan. Manakala wool pula seperti bulu kambing ini comes from sheep. Datang daripada kambing. Leather comes from cow. Kulit berasal daripada lembu. Anda boleh lihat di sini dan anda perlu baca dan tulis jawapan yang betul mengikut tajuknya. Seperti wool, leather, cotton. Cuba fikirkan seperti t-shirt. Adakah ia cotton, wool atau leather? Sudah tentu t-shirt, cotton. Manakala untuk leather, cuba kamu fikirkan. Contohnya apa? Di sini kita ada shoes. Manakala, cuba anda lihat wool. Wool, contohnya adalah sweaters. Kita boleh baca di atas. Cotton comes from plants. You can wear cotton shorts and t-shirts. Cotton berasal daripada tumbuhan. Kamu boleh memakai seluar pendek dan t-shirt daripada cotton. You can wear leather, shoes and jackets. Kamu boleh pakai kasut kulit dan jaket kulit. Wool comes from sheep. Wool berasal daripada kambing. You can wear woolen sweaters and socks. Kamu boleh pakai sweater dan stokin daripada wool. Sheep bermaksud kambing biru-biri. Setelah faham, now you can do exercise 1. Cut and paste the pictures under the correct group. Anda bolehlah memotong gambar dan meletakkannya di bawah grup yang betul. Cool, strong, and warm. Cool. Cool sudah semestinya cotton. Strong. Strong sudah semestinya leather. Dan warm sudah semestinya wool. Good luck. Selamat mencuba. Jangan lupa subscribe. Stay tuned for the next videos. Bye.